cikgu sendiri boleh cikgu memperkenalkan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Cikgu Suzuli bin Mahdi. Saya merupakan seorang guru PJ di sekolah ini dan juga merupakan jurulatih di SMP Bandar Baruda untuk kelab rugby. Saya telah mengajar di sini, bertugas di sini dari 2009 sehingga sekarang. So, sepanjang saya berada di sini, saya dipertanggungjawabkan untuk melatih pelajar-pelajar kita lah yang berminat dalam sekolah. Boleh kami tahu apakah matlamat bagi permainan rugby? Okey, matlamat bagi kelab rugby ini, kita menggalakkan pelajar untuk bermain rugby walaupun mereka masih lagi baru dalam sukan rugby. Kita berharap pelajar-pelajar ini serius dan ingin mengambil tahu dalam sukan ini supaya mereka dapat memenuhi kriteria dalam kurikulum. Dan kita berharap apabila mereka terlibat dalam sukan rugby ini, matlamat kita mereka dapat bermain sepanjang dalam keadaan mereka minat lah. Maksudnya dari awal tingkatan 1 sampai tingkatan 5 dan sehingga mereka melanjutkan pelajaran di universiti. Itu kita punya matlamat dan itu panjang. Bagi pelajar-pelajar yang berminat, kita mengadu-adukan mereka terlibat. Okay, soalan yang seterusnya, bolehkah cikgu beritahu siapakah pengasas guru yang bertanggungjawab menubuhkan tim Uda Rugby ini? Baik, pengasas bagi Uda Rugby ini di sekolah ini telah diasaskan oleh guru-guru yang sebelum ini. Antaranya lah Cikgu Ramdan bin Mustafa, merupakan guru kurikulum ketika itu. Namun ketika itu saya belum lagi bertugas di sini. Namun saya dapat tugas ini dari Cikgu Cikgu Mano dan juga Cikgu Ridwan. Ketika itu saya belum lagi pegang lagi kelab rugby ini apabila dijemput untuk sama-sama melatih, kerana saya juga merupakan jurulatih ketika di sekolah rendah. Waktu mengajar di sekolah rendah, maka saya sawit jabatan ini. Dan kalau dikira pengasas, memang mereka lah pengasas. Seterusnya kita teruskan kelab rugby ini dan sehinggalah kelab rugby ini tertubuh secara sah pada tahun 2017 dan kita telah berdaftar dengan ROS ketika itu. Dan bolehlah dikatakan pengasas ketika itu ialah Cikgu Muhammad, Cikgu Makno dan juga Cikgu Ridwan dan juga Cikgu Ramdan bin Mustafa. Okay, kita sudah mencapai ke penghujung rancangan. Terima kasih kepada Cikgu Suzuki kerana sanggup memberikan masa kepada kami. Kita boleh berjumpa di episod yang akan datang. Jadi, Uda Rugby, fighting!